Sekejap. Go. Eh, saya tak salah ke ni? Whoops! Okay, go. Boleh. Assalamualaikum, guys. Welcome back to Harith Gaming. Guys, nampak lah, guys. Hah, nampak macam best, kan? Ini adalah hoverboard. Dia macam skateboard tapi dia terapung, guys. Dan kami akan bermain Obi menggunakan hoverboard ni. Ha, lagi susah daripada basikal sebenarnya. Kita ada Zala. Kita ada Brother KKM Easy. Yeah, kita ada Man Slow. Kita punya thumbnail maker. Lepas tu kita ada Zafran Gaming. Kita ada Abi Ziyad Slebu. Makin ramai geng-geng Slebu. Ada Bak pun ada. So, siapa lagi saya tahu? Frost Faris pun ada. Okeylah. Tanpa membuang masa. Jom. Kita lumba lah, kan? Korang gerak dulu menipunya. Ya Allah, susahnya nak kontrol, guys. Serius lah. Oh, senang. 3, 2, 1, let's go! Okay, faham. Kita kena bijak, guys, menggunakan hoverboard ni. Tak boleh main lompat-lompat ni. Oh, tahu ni saya lompat. Serius lah. Ya, kalau macam ni, inilah game yang paling senang sekali saya pernah main. Just tekan space je. Go! Weh, sampai tak ni? Wuih, baru je kata senang, guys. So, jangan cakap besar, guys. Jom, sekali lagi. Let's go! Kita kena berhati-hati sebenarnya. Wuih, power ke tak power, guys? Kiri, kanan. Oh, no! Weh! Kata game ni senang-senang apanya, susah juga ni. Kalau terlalu laju pun susah juga, guys. Tapi tak apa, kita teruskan perjalanan kita. Siapa yang dah menang ni? Adakah yang dah menang? Oh, tak ada. Saya cuba untuk mendapatkan kemenangan yang pertama. Please. Tak percaya, guys, percaya. Oh, jangan jatuh. Yeah, game ni dia tak boleh ni tau. Oh, kita boleh break ke? Oh, boleh break. Lah, boleh break lah, guys. Wow, wish. Oh, tolong. Ampun, hasbullah. Aduh, guys. Kenapa saya tersekat ni, guys? Wah, saya tersekat di bendera, guys. Aduh, tapi tak apa. Ayo kita teruskan perjalanan kita. Yo, saya kat mana sekarang ni? Wish, saya kat mana, guys? Siapa yang paling depan tu? Aduh, saya tak nampak lah kawan-kawan saya. Tapi tak apa, saya akan cuba, guys. Saya akan cuba untuk cuba yang terbaik. Oh, setiap color-color tu ada ni, berbezanya. Oh, berhenti. Saya jadi takut. Lompat sikit-sikit. Lock. Oh, nasib baik. Siapa? GM Captain kat depan kita. Oh, tolong. Saya tak tekan jump tadi. Kalau saya tekan jump tadi, saya ke atas. Whoops. Allahuakbar. Ada kereta. Tersekat. Tapi tak apa. Ni makin best lah. Macam apa tu? Surf apa? Yang train surf tu. Alamak, lupalah. Go. Yes. Adakah saya pemenang ni? Let's go. Tapi saya kat mana ni sebenarnya? Tolong. Saya kat mana ni? Saya kat biru-biru ke? Oh, biru-biru ke arah kuning. Jatuh. Aduhlah, ya Allah. Tapi kalau jatuh, dia bagi stage terus. Okey. Siapa yang terjun ke bawah terus? Nampak sangat dia tak pandai main skateboard. Go! Wih. Jangan. Go. Tapi coin ni untuk apa, eh? Untuk tukar hoverboard kot. Yang bagi laju ke, bagi cantik ke mungkin lah, kan? Okey, easy. Go, break tu. Allahuakbar. Kenapalah break? Rasa kena teruskan je kot. Okay, 3, 2. Mata saya mana? Oh, kat depan. Tiga dosa tu. Weh, tak boleh, weh. Oh, ni hot air balloon lah ni. Mungkin boleh kita gerak. Oh, tak boleh. Serius lah, weh. Sekat. Kalau tersekat, tekan R. 1, 2, 3. Okay, guys. Yang ni kena pandai. Kena tak boleh selaju-laju. Tak boleh ikut suka hati je laju. Ha, kena lompat. Tapi game ni susah, guys. Daripada hobi biasa. Sebab kita tekan sikit je benda dah gerak. Dah, ya Allah. Stres. Okay, tapi sabar. Saya seorang je yang tak berjaya ni. Ramai kawan-kawan saya dah berjaya, guys.
Berjaya eh. Okay. Saya kan astagfirullahaladzim. Skip stage. Adakah kita boleh skip stage guys? Aduh stresnya. Okay, sabar. Pergi. Oh purple. Saya dah lompat lah purple ni. Aduh, menipu betul. Oh, boleh. Wah, Allah. Terlepas pula. Ramai juga yang mati. Allah. Ni boleh lagi ni. Boleh selamatkan lagi Arif. Kenapa? Guys, dah rasanya percubaan ke 300 kali dah ni. Tapi kali ni susah. Serius guys. Overboard ni memang susah. Nampak macam senang. Awal-awal tadi saya kata, ini game apa ni? Senang sangat ni. Dia ingat saya kanak-kanak riang ataupun 1 tahun ke? Jom. Wow, makin laju dan ke bawah terus. Wih, dia stop kat sini guys. Aduh, ramai yang mati kat sini je pun. 3, 2, 1. Okay, please, break. Okay, tenang. Siapa kat depan saya? Zafran. Zafran pun jatuh. Saya tak jatuh guys. Nampak tu guys. Saya ni bukan nak cakap apa. Cakap besar pula dia. Nanti jatuh pada muka. Break. Dia boleh break lah. Yang best ni dia boleh break. Wah, tapi guys, tak boleh. Dan patah balik guys ke sini. Aduh, stress betul lah. Boleh tak saya laju je terus? Kita cuba 3, 2, 1, go. Saya pakai la Allah, kita terbaca. Saya pakai iPhone berharga 20k ringgit di Shopee. Wey, phone apa tu guys, 20k tu guys. Go. Okay, nice. Go. Terus. Okay, tak nice guys. Wey, dah berapa dah ni guys. Okay, go. Tolong saya. Tenang. So, game ni sebenarnya tak perlu laju sangat. Kita kena bijak mengawal je. Nampak macam senang ni. Cuba korang main game ni dan korang kawal sendiri. Jangan. Kalau korang kawal sendiri ni, guys. Mesti korang pun stres. Wow. Okay, go. Relax. Please. Sampaikan saya ke stage ni. Okay, alhamdulillah. Let's go. Terus ke bawah guys. Aduh, rasanya game ni kan memang nampak macam easy, tetapi tak easy guys. Nampak je macam easy, percayalah. Orang akan nampak je seperti easy, tapi korang cuba run over. Ya Allah, rupanya ada dalam masa 20 minit ke. Okay, saya cuba. Kali ni saya mesti menang guys. Kali ni saya confirm menang. Percayalah. Ya. Saya nak berjaya. Confirm saya akan berjaya. Percayalah guys. Ya. Go. Wih, jauhnya saya terbang. Wih, jauh sangat ni. Wah, break. Aduh. Saya terpaksa break guys. Saya takut guys. Saya tak nak jatuh lagi. Serius. Push. Dorong terbang macam tu je guys. Okay. Makin lama saya makin pro kan. Nampak kan? Nampak tak saya pro tu guys? Nampak tak? Wah Allah, langgar pula. Tak apa. Biasalah. Pro player pun terlanggar. Jangan sampai ke belakang. Terlanggar juga. Ya sampai belakang. Nice. Allahu Akbar. Okay, asal kamera aku zoom. Alasan tu. Alasan apa ni? Tak nak menang. Tak menang. Okay, jom. Tapi bug tadi berjaya lah. Dia win satu lah. Yang tak berjaya Harit je. Jam Captain. Habis dia. Ya Allah. Lepas tu Amar Galaxy. Sekejap. Go. Saya tak salah ke ni? Whoops. Okay, go. Boleh. Please lah. Ya Allah. Saya tak boleh berhenti. Kenapa ni? Okay, Zafran. Jangan malukan hari tim Zafran. Kita dah pakai baju hari tim ni. Jangan malukan. Go. Alhamdulillah. Wow. Nice juga ni. Go. Segera lu Zafran. Sebab kita je dua orang yang pakai baju hari tim ni. Kita terus ke bawah pula guys. Nampak lah guys. Betapa susahnya game ni. Aduh, tapi dia teruskan dia apa ni? Benarkan saya ke stage terus ni. Kalau jatuh je pergi stage terus ni.
Okay, biar betul. Oh, mungkin ni je kot. Oh, Allah. Sebab saya lepas. Saya lepas stage tu kan. Alamak, sebabkan saya lepas stage tu, dia bagi saya lepas, guys. Woi, jangan. Go. Saya boleh, guys. Wah, Allah. Kenapa saya tak lalu kat tempat tu kan? Tempat yang hijau-hijau tu. Okay, jap. Tolonglah, saya nak berjaya sekali je. Sekali je untuk game ni. Tolonglah. Tolonglah. Selamatkan saya. Wuih. Saya dapat dragon. Serius lah. Dragon, guys. Wow. Overpower dragon. Siapa belanja saya ni? Siapa belanja saya ni, guys? Aduh lah. Wuih, tapi tak boleh terbang juga overpower dragon ni. Wuih, siapa bagi saya? Mana? Wow. Saya punya kawan. Wow. Overpower dragon baru menang lah. Go. Saya pasti berjaya ni, guys. Semak tycoon. Apa tu? Oh, tycoon. Oh, ada tycoon di dalam ni. Wuih, terbaiklah korang semua. Go. Saya pasti berjaya. Wuih, jauh terbang. Sebab apa? Sebab saya dah ada sayap. Wuih. Ada sayap pun. Tapi dia boleh terbang jauh sikit. Nampak tu? Wuih, siapa belanja saya ni? Tu saya belanja diri sendiri, guys. Tanpa saya sedari. Ya Allah. Aduh. Taklah, saya yakin ada orang belanja saya. Saya yakin, guys. Saya yakin ada orang belanja saya. Dan dia nak saya berjaya. Saya akan berjaya, percayalah. 11 minit saja lagi. 11 saat. 11 minit ke? 11 minit. Seriuslah 11 minit. Bukan 11 minit ni, guys. Go. Sekejap lagi. Tolonglah. Wow. Berjaya dengan saya. Go. Ke bawah pula. Ya Allah. Cepat. Tolong. Allahu Akbar. MTM macam ni lah. Ya Allah. Go. Go. Wow. Kenapa saya ke bawah, guys? Sikit je lagi tu. 3 saat lagi. Jom. Ya. Okay, guys. Okay, guys. Jom. Tolong. Bagi saya kekuatan. Untuk, ya Allah, tak percaya juga. Sikit je lagi. Noob. Ini kata saya noob, guys. Okay, saya tak nak buang masa. Bismillah. Ini adalah pusingan yang terakhir. Sebab mak saya kata 3 kali je pusingan. Kalau 3 kali tu tak berjaya juga, noob lah tu. Go, guys. Tapi dengan adanya saya punya dragon ni, confirm saya berjaya. Yo. Ui, siapa trik push? Apa pro? Oops. Apa pro sangat tu? Jom. Tapi saya berjaya untuk... Wah! Aduh, sayap tersekat pula. Sayap saya tersekat pula, guys, tadi. Boleh. Orang doakanlah saya, guys. Doakanlah saya berjaya. Oops. Please. Tolong saya. Sebab ini percubaan terakhir ni. Kalau percubaan terakhir juga tak menang juga, maka saya akan mengaku, guys. Secara live, saya mengaku saya noob. 2 kali nombor 1, boy. Iya ke? Dia nombor 1 2 kali. Woi, tu jatuh pula. Sekejap. Saya terganggu dengan si Zalah ni, guys. Dia kata dia 2 kali nombor 1. Maksudnya dari tadi lah. Dari round pertama ni round ketiga. So, round ketiga ni adakah dia pun nombor 1? Betul ke tak betul, kita tak tahulah, guys. Dia je yang tahu. Dia kata betul, tanya Brother KKM. Brother KKM pun tak boleh percaya juga tu. Okey. Tersekat pula. Tolong. Tak boleh pula, guys. Go. Tapi tak apa. Saya akan cuba sekali lagi. Tak ayolah korang. Saya baru kat purple. Serius lah. Tak. Okay, Zafran kat depan saya. Brother KKM dan juga Mans Lebo berada di depan saya, guys. Tapi si Zala tak ada pun. Dia kata dia pro. Tu dia dah menang. Wow. Sekejap.
aku secara live saya. No! Izin bo, easy bo, dia kata. Okey, jap. Saya rasa benda ni tak perlu kita laju-laju. Ha, tak perlu laju-laju kan. Kita tenang-tenang je. Dia kata dah tak perlu laju-laju. Go. Oh, saya rasa saya dah semakin faham guys. Saya dah semakin faham. Ui, tolonglah. Takkanlah saya tak berjaya. Kalau tak berjaya ni saya terpaksa mengaku saya drop tau. Malu weh. 116,000 orang tengok. Aduh. Tapi takpelah. Saya cuba guys. Saya cuba eh. Ngaku je lah. Takkan. Saya akan cuba yang terbaik. Saya takkan mengaku saya drop guys. Percayalah, terbang cepat. Go. Kali ni pasti boleh guys. Kali ni pasti boleh punya. Oh, dekat tu je. Dekat tu je guys. Go. Dekat tu je. Please lah. Berjaya lah, ya Allah. Tidak. Tolong. Berjaya lah. Kalau tak saya terpaksa mengaku noob guys. Saya tak nak. Go. Alhamdulillah. Wow. I'm the pro player guys. Saya takkan pernah mengaku saya noob. Saya pro player. Macam guys, adakah saya pro ataupun saya noob guys? Tulis di ruang komen korang. Jangan malu dan jangan segan. Apa kata satu round lagi? Okey? Satu round lagi. Kita lumba tau. Kita lumba. Jangan gerak dulu. Biar saya kira 1, 2, 3. Baru kita lumba. Okey? So, nama saya ada kat situ guys. Nama saya ada gaming lagi tu. Okey? 1. Wey, tipu lah. Menipu lah orang guys. Aduh. Apa ni menipu ni? Aduh, tapi tak apalah. Saya akan kejar orang guys. Saya akan kejar. Wih. Cara-cara nak menang Obi ni adalah menipu. Drang tipu saya, drang gerak tu guys. Aduh, membuatkan saya stres. Dan saya kena lalu cepat guys. Tapi tak apalah, tak apalah. Saya akan kejar orang guys. Percayalah, saya akan kejar mereka. Walaupun mereka menipu saya guys. Tapi tak apalah. Go. Wow, masuk bawah lori tu guys. Sekejap. Overboard saya. Woi, kena lompat lah ni macam ni. Ah, baru betul. Go. Woi, laju terus ke bawah. Aduh, jap. Aduh, macam mana ni guys? Terang dia jauh tinggalkan saya. Berada KKM paling jauh guys. Sabar. Saya boleh ni, percaya lah. Saya boleh. Saya yakin saya boleh guys. Saya dah kata saya boleh. Apa susah? Ui, memang susah guys. Cepat. Ada 18 minit lagi. 18 minit ke tu? Oh, 18 minit kan? Betul lah. Sekejap. Tolonglah. Ups. Serius dah 18 minit? Bukan 18 minit dah tu. Go! Okay, saya cuba untuk terbang ke hujung sana. Berjaya ke tak berjaya? Percaya! Wow, memang power lah overboard ni guys. Okay, go. Boleh. Wow! Siapa kat depan saya? Zafran depan saya guys. Please. Tak jatuh-jatuh dari tadi ni. Menunjukkan saya memang pro guys. No! Wah, ni bahaya. Wah. Wah, dah kata dah bahaya guys. Tapi tak apa. Kita akan cuba sekali lagi. Please. Weh, korang kena cuba game ni guys. Kalau korang pro OB, korang kena cuba game ni. Saya kena break. Saya break macam tu pula. Easy boss. Aduh, Manslebu menang dah guys. Macam mana ni? Aduh, tapi tak apalah. Saya cuba jugalah. Saya cuba. Ush, apa ni? Wow. Woi, terus ke bawah. Weh. Macam mana nak lompat ke atas? Aduh, lemah betul lah. Macam mana ni guys? Tak apa. Whoops. Kita cuba untuk bergerak. Yes. Go.
serius. Kalau berhenti, dia jadi tak laju. Iya, tak boleh. Bahagian ni susah lah. Serius. Bahagian ni susah, guys. Tak boleh lompat dua kali ke? Tak boleh. Alamak, saya kena pergi belakang dulu kot. Saya kena pergi belakang dulu. Oi. Saya cuba. Oi, salah. Susah guys nak kontrol. Kau ingat senang ke? Aduh, kalau saya... Tapi saya dah pernah menang kan? So, saya tak perlu mengaku saya noob lah. Betul tak? Betul tak korang? Betul kan? Saya tak perlu mengaku lah saya noob sebab saya dah berjaya dah tadi. Ah! Salah! Woi! Woi! Saya jatuh lagi guys! Woi, macam mana nak lepas tu? Macam mana nak lepas tu? Bismillahirrahmanirrahim. Wih, dia pergi tolak saya ke bawah. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Go! Go! Allahuakbar. Saya tak percaya, guys. Perlukah saya mengaku saya noob di dalam video ini? Saya rasa tak perlu, kan? Saya rasa tak perlu. Sebab saya menang juga tadi, tau. Win, satu.